Ya, kau mah baleng lah. Kau sih tak tahu siapa. Kau memang tiling mana mahu. Kau sih kau tahu mana kau tu tahu. Kau ni tahu lah. Tapi jauh ni tak sekali tahu. Baleng kau, baleng kau. Nukai kau. Tapi kau sebenarnya nukai kau. Eh, nampak. Sang sang ni 这个就过来呢，啊，兄弟。